Pelumba tim Sapura Cycling TSC Muhammad Nur Aiman Muhammad Zarif berharap akan cepat pulih daripada masalah kesihatan yang dihadapinya. Beliau mengakui terkilan kerana tidak dapat menyertai kejohanan berbasikal kebangsaan yang akan berlangsung di Melaka kerana ia merupakan persaingan terakhir tahun ini. Pasal memang masa tu memang jatuh tu memang langgar kereta, jadi memang melekat kat kereta lah, tak ada jatuh macam ke atas jalan tu, okay, melekat dekat kereta. So macam tak ada apa lah, tapi selepas itu memang ada rasa sakit lah dekat belakang ni. Pasal benda tu dia dah pergi ke paru-paru dah. Tapi doktor cakap nasib baik dia pergi ke paru-paru lah, dia cakap. Tapi kalau dia pergi ke jantung, padam lah dia cakap. Doktor dia cakap lah paling minimum 3 bulan lah. Paling dekat lah. Bila ada tu dengar pula yang kejohanan kebangsaan ni, kejohanan yang terakhir untuk tahun ni. Yelah, masa sebelum nak start kejohanan ni memang betul-betul push untuk nak pergi kejohanan kebangsaan. Jadi saya memang tu rasa macam ke sedih juga, rasa terkilang pun ada juga. Itu perkongsian Aiman yang masih menyimpan semangat untuk berjuang pada kejohanan kebangsaan di Melaka walaupun kesihatannya tidak mengizinkan. Disebabkan penarikan diri Aiman, TSC mempertaruhkan dua pelumba muda bagi merebut gelaran juara sekaligus mengekalkan kedudukan ranking selaku pasukan terbaik Asia dalam siri jelajah Asia. Kini Aiman perlu merehatkan diri sekurang-kurangnya 3 bulan terlebih dahulu mengikut arahan doktor dan hanya mampu mengharapkan yang terbaik buat pasukannya. Harapan Aiman Water Team, insyaAllah lalu masa training apa semua dengan orang tu, keyakinan dia orang tu sangat tinggi lah. Jadi insyaAllah kalau tak ada apa-apa halangan, semua dia orang boleh buat yang terbaik lah.